Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel Rez Vlog Channel. Kepada yang baru subscribe, aku ucapkan terima kasih. Dan kepada yang dah lama subscribe, aku ucapkan happy watching. Tak tahu lah ting okey ke tak eh. Konten pada kali ini adalah agak berlainan. Aku akan review satu jam yang disponsored by Kiss Lag. Jenama Kiss Lag ni pun agak popular jugalah dan ramai juga orang review lah. Dan banyakannya daripada luar negara lah dan Indonesia tak silap aku. Right. So, tanpa memuasa, kita akan pergi ke unboxing. Alright gang, kali ni kita akan unboxing lah. And then aku akan review lah, review dekat sini juga. Dan di depan korang ni adalah kotak calling watch KR Pro. So, jam ni boleh support calling lah. Okay, nanti aku akan try lah. Right, pada bagian tepi ni, dia akan bagi tahu Bluetooth 5.2 calling. So, dia boleh support calling sampai Bluetooth 5.2. Okay, 1.43G Ultra AMOLED screen. Classic navigation crown. Music player. AI voice assistant. Kalau korang ada Siri, Google ke, boleh pakai. And then, ada always on display. Alright, tepi ni ada tulis Kiss Lag KR Pro lah. Ada support Android dan iPhone. Belakang dia 70 sport mode, 20 days standby, sleep monitoring, heart rate, breathing training, stress and emotion test, calculator, built-in game, game weather, waterproof IP68, sleep metal body, password protection, weather forecast. Right. And then bahagian atas tak ada, bahagian bawah ni tak tahu kau nampak ke tak. So kita akan unboxing lah. Yang apa korang nampak ni adalah user manual Kiss Lag. Right, biasalah kan, dia akan beritahu cara-cara nak pakai jam ni lah. And then kertas Kiss Lag. And then ini adalah produk yang diberikan oleh Kiss Lag. Right, dia punya display ni agak cantik lah. Bagi aku, so korang boleh tarik. Okay, sekejap. Okay, okay, kita letak pilu. Aksesoris yang dia bagi adalah USB charging, iaitu magnetik, tak silap aku. Magnetik. Okay, magnetik. Apa yang dia bagi lagi? Wristband lagi. Wristband biasa ni yang kau boleh letak dalam lubang ni. Okay, sebelum terlupa, dia bagi dua wristband. Macam mana ni? Aku rasa sama kot ni. Mungkin color yang lain. Sama je wristband ni. Kita tengok ada punya produk lah. Biasa buka. So, kita akan on lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alright. Okay, ini adalah paparan yang aku dah set up sebenarnya. Dia boleh pilih kalau lama. Okay, korang boleh pilih lah. Korang pilih yang mana. Itu lah, kalau tak yang default yang ni. Semua pilih yang ni lah. Tekanan lama, aku boleh pilih yang ni. So, apa yang feature dekat dalam ni adalah always on display. Tarik atas. Ini yang korang tekan ni. Satu korang carilah always on display lah. Then, korang kena on. Always on display require charging every 24 hours continue. Alright. Always on display ni, kalau korang pakai, kalau lepas korang pakai satu hari setengah tentu korang kena charge balik. Kalau korang off always on display ni, dia tak akan makan bateri lah. Dia akan bertahan sehingga 6 hingga 7 hari lah. Dia ada always on display style. Korang nak pakai yang ni ke adalah, ataupun korang nak pakai yang ni. Korang tekan je kalau korang nak pakai. So, apa yang ada lagi adalah call. Okay, korang tarik atas ni. Tarik atas, call. Alright, and then sebelum korang pakai semua ni, korang kena connect dengan phone dulu. Macam aku pakai iPhone. Korang kena install ni lah application. Diorang dah bagi dekat menu lah. Dia kena install app GloryFit. Install GloryFit dalam App Store ataupun dekat Play Store pun ada GloryFit. Okay, lepas korang dah install, korang buka korang punya ni. Lepas tu korang kena ni lah, korang kena sign in apa semua tu. And then dia boleh monitor sleep, heart rate, low oxygen, pressure. Okay, dia boleh monitor korang punya ni. And then korang boleh connect dengan korang punya jam ni lah. Dia boleh monitor sleep korang, boleh monitor heart rate, low oxygen, pressure. Mood pun dia ada beritahu spot. Kalau korang nak spot apa, indoor ke outdoor ke, macam-macam lah, macam-macam jenis mood dia ada. Okay, kalau korang nak tahu, korang tekan sini. Right, lepas tu korang macam ni, lepas tu korang tekan training lah. Training, and then korang boleh pilih mana yang korang nak. Contoh badminton ke, bola ke, cricket ke, hoki, korang boleh pilih. Dia ada 70 eh. Korang ada SOS, korang boleh set up SOS, nak letak nombor siapa. Lepas tu, and then phone. Call siapa pun tak ada masalah. Sekejap aku cuba call eh. Korang boleh dial lagi kat sini. Nampak eh? Okay, aku cuba call member aku eh. Sebab kat sini dia connect dengan betul. Sekejap ni mic aku. Hello boss. Sorry. Saya nak ceritakan bahawa favorite kita saya ialah, tolong masukkan dalam video. Terima kasih. Alright, yeah. Okay, ini membuktikan yang beli call orang lah. Okay, contoh eh. Okay, kalau contoh ada member call, cuba call aku.
Dia naik kat sini juga. Kalau korang nak angkat ni boleh je, tak salah. Nak angkat ke, nak angkat, tekan je. So dia punya skrin ni agak besar lah bagi aku. Baik pakai kan. Senang. Okay, yang dia bagi adalah Classic Navigation Crown. Okay, korang boleh setting yang tadi, korang boleh beli lah. Kalau macam ni, korang boleh jadi macam ni. Nampak, korang nak setting yang macam ni, bulat ni. Okay, dia boleh setting bulat. Kalau korang nak setting biasa, tekan balik. And then, korang boleh tengok macam ni lah. Dan seterusnya lah, dia boleh control music. Control music macam boleh play, pause, next music apa semua tu. YouTube aku try YouTube, tak masalah. Boleh je. And then, message. Korang boleh tengok ni je lah. Message, slide kat atas. Boleh slide kat atas. Tu, korang tengok dia punya notification lah. And then, korang nanti boleh tengok heart rate, macam biasa. Sleep, 25 minit tu sleep korang. Lama gila aku tidur. Okay, weather, music, message tadi yo, stress. Dia boleh tengok sales korang ke tak. Dia tengok mood, break rate, break, game. Game tak ada salah pun, game biasa je. Okay, cuba lah. Cuba lah. Okay, ni Flappy Bird lah, senang. Okay, Flappy Bird. Alright, ni game biasa je. Function, setting, voice assistant. Contoh aku tekan voice assistant, aku nak pakai Siri punya ni kan, tekan je. Alright, selain tu dia ada function lain. Alright, stopwatch, timer, find phone. Nak cari phone korang boleh, dia akan aku cari lah. And then flashlight, dia ada flashlight. Nak off, nak on, off pun boleh, on pun boleh. Flashlight pun ada, calculator. Kalau korang nak tiru-tiru kat exam ke. Bagi aku, dia punya bateri memang tahan gila. Memang aku suka. 67 hari baru dah habis. So, dia punya watch band ni magnetic tau. Itu yang best tu. Okay, magnetic. Ni korang boleh buka lah. Okay, antara dua ni. Yang dorong bagi satu ataupun dua. Kalau korang tak nak tak pakai magnetic pun boleh. Korang boleh pakai yang biasa je ni, yang dorong bagi ni. Dan dia boleh charge guna magnetic lah. Charge magnetic dekat belakang. Ni korang boleh charge macam biasa magnetic. Korang charge macam tu je. Tu kalau korang tak nak charge, tarik in. Aku charge dalam sejam macam tu, oh dia penuh lah. Daripada berapa persen ni. Jadi kalau 10%, 2, 4, 7, 3 tu boleh dia penuh. Tu boleh tahan apa yang 7 hari lah, seminggu. Dan aku sebenarnya pakai untuk ni lah. Call customer ke, call member ke, kalau phone kat dalam poket sempat nak ni, kita boleh tengok siapa yang call kita kan. Bagi aku sangat-sangat memudahkan aku lah. Best lah dia punya ni jam. Lagi satu dia circle kan, circle design. Memang aku suka lah, best lah. Okay, kalau korang nak tukar ni, senang je. Pusing kat tepi tu. Dia pilih-pilih. And then korang boleh letak gambar ni lah, gambar korang ke. Korang tekan device. Lepas tu korang tekan watch face, custom dial. Okay, korang tekan ni. Korang boleh letak ni gambar korang lah. Letak gambar ni pun tak apa. Ni letak gambar korang yang mana-mana korang suka lah. Korang letak ni kan. Nak jauh, nak warna apa, warna ni ke, seat. Lepas tu synchronize dial. Tapi sebelum tu kena connect dengan jam korang lah. Okay, dia kena dengan synchronize. Dia letak gambar kat sini, letak gambar anak ke, bini ke, gambar ke skandal ke, gambar janda ke, tak dahan. Alright, dia dah ni kan. Dah synchronize masuk dalam jam. Tenang kan. Siap dia letak gambar lagi. Okay, kalau contoh korang tengah nak tengok jam ke apa ke, jam ke mati ke, ataupun korang nak disable early on display, korang macam ni je. Angkat lepas tu boleh tengok ni lah, boleh tengok jam lah, apa-apa pun semua tu. So itu adalah dia punya ni kelebihan lah bila korang pakai jam ni lah. And then korang boleh ni lah, nak jogging ke apa semua tu, senang. Okay, pakai ni balik lah sebab aku suka pakai ni. Itulah antara unboxing dan review. Jom, let's go. So agak-agak bagi korang lah kan, dengan specification jam yang Kislek tawarkan untuk korang, adakah agak berbaloi untuk korang pakai untuk seharian lah. Kalau korang nak beli jam ni, korang boleh tengok link kat bawah lah. Alright guys, aku rasa video aku sampai di sini saja. Kalau korang like video ni, jangan lupa like. Thanks untuk support aku punya channel untuk buat seterusnya. And then subscribe geng, jangan lupa tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video aku yang seterusnya. Aku doakan korang semoga dimurahkan rezeki dan dilimpahi rahmat. Amin, amin ya rabbal alamin. Alright geng, tanpa membuang masa, see you in the next video. So, ciao ciao.